Hai semua, apa kabar? Selamat datang ke kebaktian sejarah atas talian pada hari ini. Mari kita memberi salam kepada satu sama lain di ruang komen dan boleh typekan Tuhan mengasihi kalian. Minggu ini kita akan meneruskan sesi khotbah pemenang yang bertajuk Hidup yang Kuat. Pada hari ini kita akan melihat keadaan sebuah gereja yang berada di kota Sardis. Yesus mengatakan gereja itu seperti telah mati dan tidak bernyawa. Kenapa Yesus mengatakan begitu? Apa yang berlaku di gereja Sardis? Adakah keadaan di gereja Sardis serupa dengan keadaan kita? Mari kita dengarkan dari firman Tuhan hari ini. Seperti biasa, minggu ini saya akan beberapa pengumuman. Yang pertama, mari kita bersukacita memberi dari hati kita untuk kerajaan Tuhan. Anda boleh memberi melalui bank tersebut secara atas talian, Sarawak Pay, duit no QR. Di sini ada senarai bank dan e-wallet yang terlibat seperti yang telah tertera pada skrin. Sesungguhnya setiap kesempatan untuk memberi merupakan anugerah daripada Tuhan. Pihak gereja menghargai pemberian Anda dan Tuhan memberkati kalian semua dengan berkelimpahan. Dan yang terakhir, pada 25 hari bulan Disember, kita akan menayangkan Christmas special pada pukul 10.30 pagi di Facebook page. Mari saksikan perayaan sejarah talian dengan puji sembah, firman Tuhan dan tarian bersama tim Hope Spiro. Sekian saja pengumuman untuk minggu ini. Tuhan memberkati. Shalom saudara-saudari, selamat pagi. Oke, mari kita bangkit untuk memuji Tuhan pada pagi ini. Dan katakan kepada orang di sebelah Anda, kita tidak pernah ragu akan kesetiaan Tuhan dalam kehidupan kita, amin. Karena Tuhan yang memegang hidup kita. Karena Tuhan yang beri kemenangan demi kemenangan dalam kehidupan kita, amin. Haleluya, mari kita bersama memuji Tuhan pada pagi ini. Haleluya. Jiwaku ku yakin
Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan, karena Engkaulah sumber kekuatan dalam kehidupan kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, karena kuasa-Mu yang sentiasa tercurah dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, karena Engkau telah buktikan Tuhan cinta-Mu Tuhan pada setiap kami Tuhan. Karena Engkau telah buktikan di dalam kehidupan kami Tuhan, kami dapat rasakan Tuhan, bila kami semakin mendekat kepada Engkau, bila kami sentiasa berada di dalam Engkau, kami melihat pekerjaan Engkau Tuhan dalam kehidupan kami Tuhan. Kami melihat kemenangan terjadi di dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa. Haleluya Yesus. Haleluya Tuhan. Kau telah buktikan cinta-Mu padaku. Kau membayarku dengan hidup-Mu, ku bersyukur. Yang ada padaku semuanya milik-Mu, ku persembahkan seluruh hidupku di mezbah-Mu. Hanya Kau yang menjadi tempat jawaban, hanya Kau tempatku berharap. Berjalan bersama-Mu ku takkan goyang, sebab tangan kasih-Mu tersedia bagiku. Selamanya Kau ku cinta. Haleluya Yesus. Kau telah buktikan cinta-Mu padaku. Kau membayarku dengan hidup-Mu, ku bersyukur. Yang ada padaku semuanya milik-Mu, ku persembahkan seluruh hidupku di mezbah-Mu. Hanya Kau yang menjadi tempat jawaban, hanya Kau tempatku berharap. Berjalan bersama-Mu ku takkan goyang, sebab tangan kasih-Mu tersedia bagiku. Selamanya Kau ku cinta. Hanya Kau yang menjadi tempat jawaban, hanya Kau tempatku berharap. Berjalan bersama-Mu ku takkan goyang, sebab tangan kasih-Mu tersedia bagiku. Selamanya Kau ku cinta. Hanya Kau yang menjadi tempat jawaban, hanya Kau tempatku berharap. Berjalan bersama
Haleluya Tuhan. Selamanya Tuhan Engkau kami cintai. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Karena Engkau telah membuktikan dalam kehidupan setiap kami. Karena kami dapat merasakan, kami dapat melihat di dalam hidup kami secara pribadi Tuhan. Karena Engkau Tuhan yang berikan kami kemenangan Tuhan. Dalam setiap apa cabaran di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan karena Engkau Tuhan yang sangat hebat dalam kehidupan kami. Terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Selamat datang ke kebaktian online Ahad ini. Semoga Anda selalu dilindungi Tuhan dimanapun Anda berada. Dan semoga firman Tuhan yang akan disampaikan membawa berkat dalam kehidupan Anda. Selama 4 minggu yang lalu, kita telah melihat dan mengkaji surat-surat Yesus yang disampaikan kepada 4 gereja, yaitu Efesus, Smyrna, Pergamus, dan Thyatira. Kesemua yang disampaikan kepada keempat gereja adalah sangat relevan bagi kita kerana Yesus inginkan kita menjadi pemenang dalam iman kita semasa kita di dunia. Supaya iman kita tidak diombang-ambingkan apabila kita menghadapi cabaran dalam kehidupan kita. Oleh itu, saya percaya surat yang ditujukan akan membantu kita meneroboskan cabaran yang ada di dalam hidup kita sekarang dan yang akan datang. Pada hari ini, kita juga akan melihat keadaan sebuah gereja yang berada di kota Sardis. Yesus menunjukkan surat yang kelima kepada umat-umat di kota Sardis. Yesus mengatakan, gereja itu seperti telah mati atau tidak bernyawa. Kenapa Yesus mengatakan begitu? Apa yang berlaku di gereja Sardis? Apakah keadaan di gereja Sardis serupa dengan keadaan kita? Kesemuanya akan dijawab sebentar lagi. Dan sebelum itu, mari kita membaca bersama-sama Wahyu pasal 3 ayat 1 sampai 6, dan setelah itu kita akan berdoa bersama-sama. Amin. Wahyu pasal 3. Dan dituliskah kepada malaikat jemaat di Sardis, inilah firman Dia yang memiliki ketujuh roh Allah dan ketujuh bintang itu. Aku tahu segala pekerjaanmu. Engkau dikatakan hidup padahal engkau mati. Bangunlah dan kuatkanlah apa yang masih tinggal, yang sudah hampir mati. Sebab tidak satupun dari pekerjaanmu aku dapati sempurna di hadapan Allahku. Kerana itu ingatlah bagaimana engkau telah menerima dan mendengarnya. Turutilah itu dan bertobatlah. Kerana jikalau engkau tidak berjaga-jaga, aku akan datang seperti pencuri dan engkau tidak tahu apa waktu manakah aku tiba-tiba datang kepadamu. Tetapi di Sardis ada beberapa orang yang tidak mencemarkan pakaiannya. Mereka akan berjalan dengan aku dalam pakaian putih, kerana mereka adalah layak untuk itu. Barang siapa menang, ia akan dikenakan pakaian putih yang demikian. Aku tidak akan menghapus namanya dari kitab kehidupan, melainkan aku akan mengaku namanya di hadapan Bapa-Ku dan di hadapan para malaikatnya. Siapa bertelinga, hendaklah ia mendengarkan apa yang dikatakan Roh kepada jemaat-jemaat. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk penyertaan-Mu dalam hidup kami. Tuhan, siapkan hati kami bersamaan kami mendengarkan firman-Mu. Jadikanlah kami pendengar dan pelaku firman-Mu. Dan pakailah hamba-Mu ini untuk menyampaikan firman-Mu dalam nama Yesus Tuhan. Amin. Saudara-saudari, gereja Sardis sangat menekankan kepada pekerjaan mereka di mata masyarakat kota Sardis sampai mereka kompromi dengan firman Tuhan. Ini adalah gereja yang tidak radikal untuk Yesus, tetapi memilih untuk menyesuaikan diri dengan budaya bandar.
Walaupun pada permukaan gereja itu dikatakan aktif dan popular, tetapi pada hakikatnya kerohanian umat-umat di Sardis tidak sempadan dengan apa yang dilihat di luaran. Umat-umat di gereja Sardis tidak lagi melakukan apa yang dikehendaki oleh Yesus. Mereka mulai berpaling dari kehendak Tuhan dan hanya menumpukan kerja-kerja menjaga reputasi mereka sendiri. Dan pada saat tersebut, Yesus menganggap gereja tersebut tidak lagi hidup. Yesus mengatakan di ayat 1, "Aku tahu segala pekerjaanmu. Engkau dikatakan hidup, padahal engkau mati." Saudara-saudari, keadaan di gereja Sardis juga dapat berlaku di dalam hidup orang-orang Kristian pada masa ini. Jika orang Kristian tidak berjaga-jaga untuk mengikuti kehendak Tuhan Yesus. Hari ini kita akan lihat 3 kunci bagaimana kita boleh terus hidup sesuai dengan kehendak Tuhan dan bukan mati seperti yang dianggapkan oleh Yesus. Amin. Kunci yang pertama adalah hidup dalam Yesus dan bukan keagamaan. Di ayat 2 yang mengatakan, "Bangunlah dan kuatkanlah apa yang masih tinggal yang sudah hampir mati. Sebab tidak satu pun dari pekerjaanmu aku dapati sempurna di hadapan Allahku." Mungkin pada luaran seorang Kristian akan dilihat oleh kalangan ramai bahawa dia seorang yang alim dan baik reputasi kerana semua yang dikerjakan mengikut adat-adat kekristianan seperti menyembah di gereja pada hari Ahad atau mengamalkan keilahian sebagai seorang yang murah hati. Tetapi sebenarnya mereka tidak ada hubungan dengan Yesus dan Roh Kudus. Yesus akan merasa kecewa jika kita tidak lagi hidup di dalam Dia. Sebenarnya saya sangat faham apa yang dikatakan mati walaupun ada keagamaan. Kerana saya dilahirkan di keluarga Kristian. Dari kecil, saya sudah diajar untuk mentaati Tuhan Yesus dengan berbuat baik dan mengikuti ajaran-ajaran dan adat-adat kekristianan. Pada suatu ketika, saya mulai meragu keikhlasan perbuatan dan kepercayaan saya. Kerana walaupun saya melakukan apa yang dianggap rohani, tetapi masih rasa kekosongan dalam kehidupan saya. Semasa saya keluar negara, saya tidak lagi berada di sisi ibu bapa. Saya mulai tidak peduli hal-hal keagamaan kerana saya merasa semua ini yang saya lakukan adalah perbuatan manusia yang kosong dan tidak bermakna. Dan jadi saat itu saya telah mati secara rohani. Oleh itu, saya mulai meninggalkan kepercayaan saya. Dan lama-kelamaan, saya juga hidup dalam kegelapan dan kedanginan sampai saya tidak peduli dengan ajaran Kristian. Syukur pada Tuhan, saya sempat mengenal Yesus secara peribadi semasa saya mulai bekerja. Pada saat tersebut, kekosongan dalam hidup yang saya hilang dan saya seumpama berada di terang kerana Yesus menjadi Tuhan saya secara peribadi dan saya dipenuhi dengan damai sejahtera dari Roh Kudus. Dari saat itu hingga hari ini, saya tahu betapa pentingnya hubungan saya dengan Tuhan. Yesus mahu kita tahu pentingnya perhubungan antara kita dengan Tuhan dan kita mesti hidup di dalam Tuhan. Tampaknya kehidupan kita berada dalam kekosongan, kegelapan dan adalah sia-sia. Saya teringat akan kata-kata Yesus, "Tinggallah di dalam aku dan aku di dalam kamu, sama seperti ranting dapat berbuah dari dirinya sendiri kalau ia tidak tinggal pada pokok anggur. Demikian juga kamu tidak berbuah jikalau kamu tidak tinggal di dalam aku. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya.
Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Amin. Bayangkanlah kalau ranting-ranting itu tidak lagi tinggal dengan pokok anggur. Tentunya buah anggur tidak akan terjadi. Betul kan? Pada hari ini, adakah kita tinggal bersamaan dengan Yesus di mana kita bersatu dengan pokok anggur? Salah satu cara untuk mengetahui kondisi diri kita ialah dengan menanyakan dua soalan ini. Satu, bila kali terakhir anda mendengar suara Roh Kudus di dalam hati anda? Pagi ini, semalam, minggu lepas, atau tidak ingat lagi? Dan soalan kedua, dan apakah respon anda kepada Roh Kudus? Ya, tidak, atau tidak ada respon? Saudara-saudari, soalan tadi bukan untuk menghakimi kita. Tetapi apa yang saya inginkan adalah kita kembali kepada pangkuan Tuhan. Kerana itu kehendak Tuhan untuk kebaikan kita. Amin. Gambaran Tuhan yang diberikan kepada saya bagaikan seorang bapa yang menunggu kembalinya anak bongsu dia. Tuhan akan dengan tangan yang terbuka dan memeluk kedatangan kita. Amin. Dan menyediakan yang paling baik untuk kita. Amin. Saudara-saudari, kunci yang kedua untuk hidup sesuai dengan kehendak Tuhan adalah hidup dengan mentaati Injil Tuhan. Dalam fasa ayat ketiga yang mengatakan, kerana itu ingatlah bagaimana engkau telah menerima dan mendengarnya. Turutilah itu dan bertobatlah. Kerana jikalau engkau tidak berjaga-jaga, aku akan datang seperti pencuri dan engkau tidak tahu pada waktu manakah aku tiba-tiba datang kepadamu. Yesus menasihati jemaat di Sardis untuk mengingat kabar baik yang mereka terima dan dengar, iaitu Injil Tuhan. Mereka bukan hanya percaya Tuhan, tetapi mereka harus beriman dalam mesej Injil dengan berpegang teguh pada mesej Injil dan bertaubat. Di dunia ini, kalau kita tanya kepada orang, adakah mereka percaya pada Tuhan? Kebanyakan akan mengatakan ya. Tapi kalau kita tanya, adakah mereka percaya pada Injil Yesus? Mungkin ada yang ragu-ragu dan ada juga yang langsung tidak percaya. Kenapa Injil Yesus tidak dipercayai ramai? Kerana mesej dari Tuhan menyatakan kita perlu diselamatkan dari tawanan dosa. Injil menyatakan bahawa seluruh dunia adalah dalam tawanan dosa. Seperti di Roma pasal 3 ayat 23. Kerana semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Tetapi di dunia, keinginan daging diutamakan dan suka untuk dilepaskan oleh itu, mesej Injil tidak diterima dengan baik. Manusia lebih suka menggunakan logik dan cara sendiri untuk mencari penyelesaian daripada cara Tuhan. Seperti yang dikatakan di Roma pasal 1 ayat 24, mereka menggantikan kemuliaan Allah yang tidak fana dengan gambaran yang mirip dengan manusia yang fana, burung-burung, binatang-binatang yang berkaki 4 atau binatang-binatang yang menjalar. Kerana itu, Allah menyerahkan mereka kepada keinginan hati mereka dan akan kecemaran, sehingga mereka saling mencemarkan tubuh mereka. Sebenarnya, kepercayaan pada Tuhan yang benar membantu kita hidup selaras dengan Injil Tuhan. Injil Tuhan menuntut kita supaya yakin bahawa Tuhan yang mengasihi manusia dan memberikan anaknya Yesus untuk mati bagi dosa-dosa kita, dan bahawa Yesus telah bangkit daripada kematian, dan bahawa tidak ada nama lain di bawah syurga yang dengannya manusia boleh diselamatkan, dan bahawa Yesus adalah satu-satunya jalan
kebenaran dan kehidupan. Bahawa tidak ada seorang pun yang datang kepada Tuhan Bapa kecuali melalui Yesus. Amin. Di sini Yesus ingin kita mengetahui ada perbezaan antara mempercayai Tuhan dan beriman dalam Injil Tuhan. Saya pernah mendengar seorang pengkhotbah yang bertanya kepada penonton untuk mengilustrasikan perbezaan antara percaya kepada Tuhan dan iman dalam Injil Tuhan. Dia bertanya kepada penonton sama ada mereka percaya Dia wujud, dan penonton dengan ketawa mengatakan ya. Selepas itu dia bertanya, adakah mereka percaya apa yang disampaikan oleh Dia? Dan banyak yang mengatakan ya sekali lagi. Dan selepas itu pengkhotbah itu bertanya, adakah mereka mempercayai Dia dengan semua kewangan mereka? Dan pada saat itu semuanya diam. Dan pengkhotbah itu mengatakan bahawa adalah senang untuk kita hanya mengatakan kita percaya kepada Tuhan tetapi tidak beriman dalam Injil Tuhan. Adakah pada hari ini kita pernah mengatakan kepada Yesus kita ingin mentaati Dia dan menjalani kehidupan dengan cara Yesus? Yesus mengatakan di Yohanes pasal 14 ayat 15, jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Amin. Injil Tuhan adalah sesuatu yang harus ada pada diri kita, bukan hanya secara pengetahuan, tetapi dengan iman kita dalam menjalani kehidupan kita melalui pertobahan. Apabila kita bertobat, kita menyatakan kepada Tuhan bahawa kita rela menjalani kehidupan kita sesuai dengan kehendak-Nya. Menjalani hidup sesuai dengan kehendak Tuhan adalah dengan berpusat kepada Tuhan dalam segala aspek kehidupan kita. Contohnya, kalau kita ingin membuat keputusan tentang pekerjaan, tanyalah pada Tuhan, adakah ini patut? Keputusan tentang rumah tangga, tanyalah pada Tuhan, adakah keputusan tersebut membawa kemuliaan kepada Tuhan? Amin. Pada hari ini, bolehkah kita katakan ya dan amin? Mungkin hari ini kita boleh tanya kepada Tuhan, apa itu satu-satunya yang Tuhan ingin kita lakukan selaras dengan keinginan Dia. Saya yakin Tuhan telah menunjukkan kepada anda dan menolong anda berubah. Amin. Kunci yang ketiga adalah hidup sesuai dengan kehendak Tuhan, adalah hidup tanpa berkompromi. Di ayat 4, surat Yesus mengatakan, di Sardis ada beberapa orang yang tidak mencemarkan pakaiannya. Mereka akan berjalan dengan aku dalam pakaian putih, kerana mereka adalah layak untuk itu. Pakaian putih melambangkan ketaatan terhadap ajaran Yesus. Tetapi pencemaran berlaku jika ajaran Yesus tidak lagi menjadi keutamaan gereja, tetapi mulai dicampurkan aduk dengan nilai-nilai dunia. Yesus menganggap kompromi ini sebagai pencemaran. Apa yang dibenarkan dan dikagumi dunia mungkin tidak semestinya berkenan di hadapan Tuhan. Yesus pernah mengatakan di Matius pasal 6 ayat 24, tak seorang pun dapat mengabdi kepada dua tuan, kerana jika demikian ia akan membenci yang seorang dan mengasihi yang lain, atau ia akan setia kepada yang seorang dan tidak mengindahkan yang lain. Kamu tidak dapat mengabdi kepada Allah dan kepada Mammon. Amin. Saudara-saudari, kadang-kadang kita mungkin menganggap perkara yang kita lakukan berdasarkan budaya dunia bukan hal yang salah dan ianya hanya kebiasaan kehidupan seharian kerana kita melihat semua orang melakukannya. Contohnya, melakukan meditasi atau perkara yang mengenalkan kita kepada kepercayaan dan hal gaib. Ajaran-ajaran New Age duniawi
atau meditasi yang melibatkan pengosongan minda. Tapi lama-kelamaan, apabila kita terbiasa dengan perkara kecil ni, kita akan mulai berkompromi dengan perkara yang lebih serius. Saudara-saudari, sebenarnya apabila kita berbiasa dengan ajaran duniawi atau cara duniawi, dan jika kita tidak mendalami firman Tuhan, nilai-nilai Alkitabiah dan kekudusan, tanpa kita sedari, kita memperkenalkan nilai-nilai tersebut ke dalam gereja. Dan apabila pemimpin gereja menjadi lalai dan tidak mengutamakan firman Tuhan, nilai dan ajaran duniawi akan menyerap ke dalam gereja dan menjadi sebahagian budaya gereja. Sebagai contoh, di Amerika Syarikat, budaya LGBT telah mulai menyerap ke dalam masyarakat sampai ke tahap muda-mudi. Mereka mulai menganggap budaya LGBT adalah kebebasan manusia. Dan apabila seorang ingin berjaya dalam politik dan disukai orang ramai, mereka harus berkompromi dan bersetuju dengan budaya LGBT. Ada mereka yang memiliki agenda pribadi walaupun mereka tahu bahawa LGBT adalah salah di mata Tuhan, tetapi demi kepentingan pribadi, mereka rela berkompromi dengan budaya tersebut, di mana mereka akan mendapat sokongan daripada gereja dan umat-umat gereja. Dan kerana gereja juga ingin mendapat manfaat daripada golongan tertentu, gereja mulai menyokong LGBT dan lama-kelamaan ini menjadi hal yang biasa. Dan banyak gereja mulai bertolak ansur. Dan ada juga yang membenarkan perkahwinan LGBT kerana gereja takut dikecam dan diasingkan oleh masyarakat apabila mereka bertentangan dengan cara duniawi. Yesus mengingatkan mereka bangun dan melepaskan diri dari pencemaran ini, kerana pada masa yang tidak kita sangka Yesus akan menjatuhkan hukumannya ke atas gereja tersebut. Ia mengatakan, kerana jikalau engkau tidak berjaga-jaga, aku akan datang seperti pencuri, dan engkau tidak tahu pada waktu manakah aku tiba-tiba datang kepadamu. Amin. Di dalam sejarah kota Sardis, walaupun ia mempunyai kubu kebal, tetapi 2 kali ia dijatuh ke dalam pencerobohan kerana tentera yang bertugas sedang tidur. Bandar itu merasa aman dan tidak berjaga-jaga. Akibatnya mereka jatuh. Yesus mengingatkan mereka dan mengingatkan kita tentang perkara yang sama. Amin. Sebagai kesimpulan, saudara-saudari, ingatlah, kehidupan di dunia ini adalah sementara. Mari kita mendengar teguran Yesus dan menjalani hidup yang kuat dengan hidup di dalam Yesus. Memiliki hubungan yang dekat dengan Tuhan Yesus. Hidup dengan mentaati Injil Kristus dan tidak berkompromi dengan nilai-nilai duniawi. Amin. Mari kita berdoa. Mari kita merenung sejenak kehidupan kita. Apakah perkara yang kita nak serahkan kepada Tuhan dan bertekad untuk mengubah agar kita dapat hidup kuat dan tidak ada celah bagi iblis bekerja dalam hidup kita. Bapa di syurga, terima kasih untuk firman-Mu yang mengingatkan kami tentang kerinduan-Mu bagi kami dan gereja-Mu. Terima kasih untuk kemurahan Tuhan dan kekuatan Roh Kudus untuk kami mengatakan tidak pada perkara-perkara yang dapat membuat kita berkompromi dengan nilai-nilai dunia yang dapat melemahkan kehidupan rohani kita. Dalam nama Yesus kita katakan amin. Terima kasih saudara-saudari kerana bersamaan kami hari ini. Kalian boleh kongsikan firman Tuhan ini kepada kawan-kawan dan keluarga kalian
untuk memberkati mereka juga. Amin. Jumpa minggu depan.